So in this video, I will discuss the comparison between the different stages in process mitosis and then compare it with meiosis 1 as well as meiosis 2. Tapi sebelum tu kita tengok dulu in general apakah main differences dan juga similarity antara konsep mitosis dan juga meiosis. Okay, so both mitosis dan meiosis dua-dua merujuk kepada the process of nuclear division, iaitu division of the nucleus baru followed by division of the cytoplasm yang kita panggil sebagai cytokinesis. So itu merupakan similarity utama antara proses mitosis dan juga meiosis, di mana mereka ada melibatkan proses division of the nucleus dahulu, lepas tu baru division of the cytoplasm. So kasi kita nampak first dia divide dia punya nucleus dahulu daripada satu nucleus menjadi dua nucleus. So itu adalah nuclear division mitosis. Lepas tu baru melibatkan cytokinesis di mana dia akan divide mereka punya cytoplasm, baru kita akan dapat independent daughter cells. So itu point yang pertama. Point yang kedua adalah both involve DNA replication ataupun DNA synthesis yang berlaku semasa S phase of interphase. So buktinya adalah kita nampak semasa prophase, tak kisahlah prophase of mitosis ke prophase of meiosis, kita at the end of the prophase kita akan lukis kromosom dalam bentuk butterfly macam ni. Iaitu yang kita lukis adalah satu kromosom dekat mereka punya centromere akan ada dua sister chromatids. So having two sister chromatid itu bukti bahawa kromosom tadi hasil daripada DNA replication process. So before DNA replication, kromosom tu basically satu kromosom satu chromatid. Okay, so itu bukti bahawa before mitosis ataupun meiosis berlaku, DNA replication mesti berlaku dahulu so that kita dapat satu kromosom yang ada dua sister chromatid. So maksudnya the number of DNA in the cell akan double before proses cell division berlaku. So itu similarity yang kedua. Similarity yang ketiga pula, both only occur in eukaryotic cell. Kenapa hanya berlaku dalam eukaryotic cell? Sebab hanya eukaryotic cell sahaja ada nucleus. Dan tadi saya dah kata dah, mitosis adalah nuclear division. So hanya sel yang ada nucleus sahaja boleh buat mitosis ataupun meiosis. Kalau prokaryotic cell, mereka ada proses seolah-olah macam mitosis tapi kita tak panggil mitosis. Kita hanya panggil dia sebagai binary fission. So binary fission ni adalah equivalent kepada mitosis yang kita jumpa di dalam prokaryotic cell ataupun prokaryotes sebab mereka tak ada nucleus. Untuk meiosis, dia tak ada proses yang equivalent, yang similar macam meiosis dalam prokaryotes. Tak ada, dia cuma ada yang sama macam mitosis saja, iaitu binary fission. Next similarity, both passes genetic information, iaitu merujuk kepada DNA to the next generation, iaitu dalam offspring. So tak kisahlah mitosis ke meiosis, kita akan nampak the DNA in the parent cell akan kita split ikut mitosis, lepas tu followed by cytokinesis, and then kita hantar dia ke dalam daughter cell. Cuma dalam proses mitosis, berapa kali splitting itu berlaku berbezalah. So itu untuk perbezaan nanti. Yang penting untuk similarity, both akan pass genetic information, iaitu merujuk kepada DNA to the next generation, iaitu merujuk kepada the daughter cells. The last similarity, both have 4 stages, iaitu semua mesti ada prophase, metaphase, anaphase dan juga telophase. So the 4 stages of mitosis dan juga meiosis adalah sama dan stages ini mesti mengikut turutan. So in total ada 5 similarity generally di antara mitosis dan juga proses meiosis. So next saya tengok dia punya differences.
So first, mitosis adalah proses yang berlaku dekat dalam somatic cell. So ingat, somatic cell merujuk kepada any cell yang boleh buat mitosis. Tetapi kalau untuk meiosis, dia akan melibatkan germ cell. So germ cell ini seperti sel yang kita jumpa dekat dalam reproductive organ seperti testis, ovary di dalam animal, lepas tu enter dengan ovary di dalam plant. So germ cell itu adalah sekumpulan sel yang special. So mereka sahaja yang boleh buat meiosis. So itu adalah germ cell. So first difference ini melibatkan apakah jenis sel yang boleh buat proses mitosis dan juga proses meiosis. Next differences, the daughter cells are genetically identical to the parent cell. Maksudnya, whatever genetik yang daughter itu ada adalah exactly sama dengan apa yang parent itu ada. So, keyword dia mesti cakap genetically identical sebab mereka hanya identical dari segi gene sahaja, dari segi mereka punya DNA sahaja. Tetapi kalau meiosis, the daughter cells are genetically varied ataupun genetically not identical to the parent cell. Kenapa they are not identical, genetically identical? Sebab dalam proses meiosis kita tahu ada proses yang kita panggil sebagai crossing over, iaitu exchange of genetic material between the non-sister chromatid. So ini satu proses yang eksklusif kepada proses meiosis yang menyebabkan parent cell dengan daughter cell akan jadi genetically non-identical, tidak sama, yang menyebabkan ada variation di antara anak dengan parent cell. So back to the mitosis tadi, kenapa mereka genetically identical? Sebab tak ada crossing over berlaku semasa proses mitosis. Okay, next. In mitosis, dia akan produce two diploid daughter cell. At the same time, the daughter cell will have the same number of chromosome as the parent cell. So ada dua key point kat sini, iaitu dari segi ploidy number. Ploidy number tu merujuk kepada diploid ke haploid. Yang kedua merujuk kepada jumlah kromosom. So dalam mitosis, the number of chromosome dalam daughter sama dengan parent. At the same time, the ploidy number dalam daughter sama juga dengan parent. For example kat sini, the ploidy number dalam parent ini adalah 2n. So dalam daughter cell pun masih lagi 2n. So the same ploidy number, iaitu daughter dia diploid, parent dia pun diploid. Dari segi kromosom number pula, katakan parent dia 2n sama dengan 6. Untuk daughter cell pun sama, setiap daughter cell tu pun 2n sama dengan 6. So itu adalah karakteristik yang penting untuk sel yang undergo mitosis, iaitu the number of chromosome dan juga the ploidy number of the cell dalam daughter akan jadi sama dengan dalam parent. In contrast, for the process of meiosis, dia akan produce 4 daughter cell, dan 4 daughter cell itu adalah haploid. Maksudnya mereka adalah n. Maksudnya the ploidy number sudah reduced by half. Okay? And then the number of chromosome pun akan sudah reduced by half by the end of the process of meiosis. So tengok dalam gambar ni. So parent start dengan 2n. Lepas berlaku meiosis 1, dalam daughter cell dia tinggal n sahaja. So kat sini kita nampak sudah reduce the ploidy number dan juga the chromosome number by half. Okay, tetapi belum complete lagi. So after habisnya proses meiosis 2, kita akan dapat total of 4 daughter cell, dapat 4 daughter cell, dan setiap daughter cell itu adalah haploid in terms of ploidy number, dan juga number kromosom sudah jadi separuh. For example, kalau parent dia 2n diploid sama dengan 6, after berlaku meiosis 1, dia akan jadi tinggal haploid n sama dengan 3. So jumlah kromosom dah tinggal 3, ploidy number pun dah tinggal separuh, iaitu n. Next, continue dengan proses meiosis 2 pula, akan kekalah, iaitu n sama dengan 3.
Cuma yang bertambahnya adalah jumlah daughter cell, iaitu jadi 4. After meiosis 1 tadi, daughter cell itu cuma ada 2, baru 2. So itu yang masukkan dengan comparison ini. Kalau kita compare dari segi jumlah daughter cell, lepas tu ploidy number of daughter cell, lepas tu the chromosome number of the daughter cell between cell yang undergo mitosis dan juga cell yang undergo meiosis. Next comparison, in mitosis, cytokinesis only occur once, iaitu berlaku sekali sahaja. Sebab itulah end product dia cuma ada 2 daughter cell. Tetapi di dalam meiosis, proses itu mesti berlaku 2 kali. Sebab lepas dia buat meiosis 1, dia mesti akan buat sekali cytokinesis dan mesti masuk meiosis 2. Kalau tak masuk meiosis 2, sel itu bukannya kita panggil sebagai sel yang undergo meiosis. Dia mesti ada meiosis 1 dan meiosis 2. Dia tak boleh salah satu dan tak boleh hilang separuh. Mesti ada dua-dua. After berlaku meiosis 2, akan buat lagi the cytokinesis for the second time. Sebab tu kita dapat total of 4 daughter cell. So kita cakap cytokinesis tu berlaku 2 kali. Selepas meiosis 1 dan juga selepas meiosis 2. The last one, daughter cell can undergo mitosis or meiosis. Tetapi kalau untuk sel yang undergo meiosis, daughter cell dia hanya boleh buat mitosis saja, cannot buat meiosis. So maksudnya adalah kat sini, untuk sel yang undergo mitosis, daughter cell mereka ini boleh continue, sambung untuk buat mitosis ataupun boleh juga sambung untuk buat meiosis. For example, kat sini saya tunjukkan daughter cell ini akan undergo mitosis untuk buat 2 lagi daughter cell yang lain. So boleh. At the same time, kalau daughter cell yang datang daripada mitosis tadi nak masuk proses meiosis pun boleh. So kali ini saya tunjuk daughter cell ini buat meiosis 1 untuk jadikan haploid daughter cell. Lepas tu akan continue meiosis 2 untuk produce 4 haploid daughter cell pun boleh. So itu dimaksudkan dengan after cell tu sudah complete mitosis dia boleh, the daughter cell yang produk tadi boleh continue mitosis atau boleh continue meiosis. Tak kisah. Yang penting asalkan dia hasil daripada mitosis, boleh continue mitosis lagi ataupun boleh continue dengan meiosis. Tetapi kalau sel yang sudah yang dihasilkan ikut proses meiosis, daughter cell itu hanya boleh buat mitosis sahaja, cannot buat meiosis. Kenapa? Semuanya because of hasil daripada meiosis, daughter cell itu adalah haploid. So sel yang haploid, dia boleh buat mitosis untuk produce daughter cell yang pun masih lagi haploid. So tak ada masalah kalau haploid cell untuk buat mitosis dan jadi lagi 2 haploid cell. So itu bukan masalah. Yang masalahnya kalau dia cuba buat cuba buat proses meiosis. So itu yang tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab after meiosis 1, the number of chromosome dan juga ploidy number akan jadi separuh. So kalau kita sudah start dengan N, kalau buat lagi meiosis, iaitu meiosis 1 dahulu, dia akan jadi separuh N. Separuh N ini tidak wujud. So nombor ploidy paling kecil mestilah N. Dia tak boleh lebih kecil daripada N. So any cell yang separuh N ini akan mati ataupun basically dia tidak boleh berlaku proses tersebut. Sebab separuh N itu tidak wujud. So that's why lah kalau sel itu sudah N, iaitu maksudnya dia adalah product of meiosis, dia tidak boleh buat lagi meiosis sebab kita tak boleh nak reduce lagi separuh daripada N. So proses ini tidak boleh berlaku. Tetapi kalau N, kita still boleh buat mitosis sebab product of mitosis adalah sama dengan parent cell. Kita start dengan N, daughter cell dia pun masih lagi
end. So tak ada masalah. So mitosis after meiosis tak ada masalah. So itu adalah general comparison antara proses mitosis dan juga proses meiosis. Next, kita nak tengok the detail comparison untuk setiap stages yang kita jumpa dekat dalam mitosis, meiosis 1 dan juga meiosis 2. Starting with prophase. So, in prophase of mitosis, kita nampak nuclear membrane akan starts to disintegrate. So, ini buktinya dia starts to disintegrate sebab kita nampak dia sudah jadi putus-putus. Yang pertama, and then chromatin sudah condense dan become shorten and thicken, so become visible. So ini dia chromatin itu yang kita sudah lukis dalam bentuk kromosom, iaitu kromosom merujuk kepada each with two sister chromatids attached at the centromere. So chromatin adalah bentuk yang masih lagi invisible. Tapi apabila masuk prophase, baru dia akan condense, menumpat dan juga shorten and thicken, memendek dan menebal untuk menjadi bentuk yang kita panggil sebagai kromosom. Dan kita akan nampak setiap kromosom tu ada dua sister chromatid. Kenapa dua sister chromatid? Sebab ini hasil daripada DNA replication semasa S phase. Dan sister chromatid itu attached at their centromere. Next, centrosome ataupun centriole akan start to migrate to the opposite pole. So, kasi kita ada centrosome ataupun boleh juga panggil dia sebagai centromere. Centriole, silap, bukannya centromere. So, centrosome ataupun centriole, kasi kita nampak mereka sudah mula untuk semakin menjarak antara satu sama lain. At the same time, kita akan nampak spindle fiber ataupun microtubules akan start to form daripada ester tersebut. So, yang color biru itu merujuk kepada spindle fiber. So, itu apa yang berlaku semasa prophase of mitosis. Kalau tengok dekat prophase 1 of meiosis 1 pun sama. Kita nampak spindle fiber starts to disintegrate and then kita pun nampak kromosom akan sudah terbentuk, maksudnya chromatin sudah condense, become shorten dan thicken. Lepas tu kita nampak centrosome starts to migrate, lepas tu ada spindle fiber. Tengok dekat prophase 2 pun sama. Kita nampak nuclear envelope starts to disintegrate, akan menghilang. Lepas tu sudah terbentuknya kromosom. Lepas tu centromere atau centrioles ataupun centrosome starts to migrate, and then ada juga spindle fiber starts to form. Cuma dekat prophase 2 ni akan ada dua daughter cell yang terlibat. So itu persamaan antara prophase 1, prophase 2 dan juga prophase of mitosis. Next, kita tengok apakah mereka punya perbezaan pula. In prophase of mitosis dan juga prophase 1 of meiosis 1, sebelum masuk prophase dan juga prophase 1, DNA replication akan berlaku dahulu. So itu persamaan antara prophase dan juga prophase 1, iaitu sebelum prophase 1 dan juga prophase of mitosis mesti berlaku DNA replication. So bukti dia apa tadi? Bukti dia kita nampak setiap kromosom ada dua sister chromatids. So itu bukti bahawa DNA replication sudah berlaku. Tetapi untuk prophase 2, there is no DNA replication sebelum masuk prophase 2, iaitu proses meiosis 2. So maksudnya dia nak kata di antara meiosis 1 dan juga meiosis 2, selepas habis meiosis 1 tetapi sebelum masuk meiosis 2, di antara itu tidak ada proses DNA replication. Yang kita nampak dekat dalam gambar ni, so ini adalah kromosom yang ada dua sister chromatid, tetapi sister chromatid itu datang daripada DNA replication semasa meiosis 1. Bukannya DNA replication yang berlaku di antara meiosis 1 dengan meiosis 2. Kalau ada DNA replication antara meiosis 1 dengan meiosis 2, sepatutnya kita akan dapat dia satu kromosom itu 4 sister chromatids. So kalau kita nampak kromosom tu macam ni, barulah itu menunjukkan bahawa berlaku DNA replication selepas meiosis 1 dan juga sebelum meiosis 2. Tetapi kita tak nampak kan? Kita still nampak satu kromosom, dua sister chromatid yang attached to the same centromere.
So maksudnya itu adalah hasil daripada replication yang sebelum meiosis tadi, bukannya di antara meiosis 1 dengan meiosis 2. The next differences is in terms of process synapsis, iaitu proses di mana homologous chromosomes akan pair up, akan berpasangan sebelah-sebelah, side by side to form satu benda yang kita panggil sebagai bivalent ataupun tetrad. So daripada gambar ni kita nampak bivalent cuma ada dekat proses Prophase 1 sahaja. So kalau bivalent cuma ada dekat Prophase 1 sahaja, maksudnya hanya Prophase 1 sahaja yang sudah undergo synapsis. So proses synapsis tu kita tak nampak, tapi yang kita nampak dia punya produk iaitu bivalent. Kalau ada bivalent adalah synapsis prosesnya. So kalau tak ada bivalent dekat Prophase dan juga Prophase 2, dua-dua kita tak nampak ada bivalent. So maksudnya synapsis pun tidak ada. So kaitkan terus dengan the next comparison iaitu no bivalent or tetrad form untuk Prophase dan juga untuk Prophase 2. No synapsis untuk Prophase 2, no synapsis untuk Prophase or Mitosis. Yang ada synapsis cumalah Prophase 1 dan juga yang ada bivalent cumalah Prophase 1. Bivalent ataupun tetrad sama sajalah. So next comparison is in Prophase of Mitosis, crossing over does not occur. So apabila tak ada crossing over, structure dia yang terbentuk because of crossing over pun tak ada, iaitu chiasmata ataupun chiasma. No crossing over sama maksud dengan no chiasmata form. So Prophase dan juga Prophase 2 of Mitosis, dua-dua tak ada crossing over ataupun dua-dua tak ada formation of chiasmata. Kenapa? Sebab formation of chiasmata dan juga proses crossing over ni ada kaitan dengan synapsis dan juga bivalent. Iaitu apabila synapsis tadi sudah membentuk bivalent, di mana homologous kromosom akan duduk sebelah-sebelah, akan ada kebarangkalian untuk gene daripada satu non-sister chromatid untuk pindah pergi sister chromatid sebelah dia. Dan perpindahan ini adalah sama rata. So sebelah sini pun akan pindah pergi sebelah sini. Sebab tu kita panggil dia exchange of genetic information. Dia mesti exchange, pertukaran, bukannya transfer, bukannya pindah. Kalau pindah, satu bagi, satu hanya terima. Kalau exchange, dua-dua bagi, dua-dua terima. So itu adalah crossing over. So crossing over ni memang berlaku, memang mungkin berlaku, tidak wajib So dia mungkin berlaku kalau ada formation of bivalent ataupun tetrad, dan mesti melibatkan non-sister chromatids. Kenapa mesti antara non-sister? Sebab gene yang kita jumpa dekat non-sister chromatid, gene itu tidak sama. Kenapa gene itu tidak sama yang kita jumpa dekat non-sister chromatid? Sebab kita tahu setiap sister chromatid, sepasang itu, homologous kromosom itu, separuhnya kita dapat daripada mak kita, separuh lagi kita dapat daripada bapa kita. So gene daripada mak takkan samalah dengan gene daripada bapa kita. So kat sini kita nampak akan ada mixing of gene. Gene daripada mak kita pindah pergi dekat kromosom yang datang daripada kita punya bapa, sama juga. Setengah gene daripada bapa kita pindah pergi kromosom yang datangnya dulu daripada mak kita. So kalau tak sama, bila ada exchange baru berlaku mixing, percampuran. So itu baru kita panggil sebagai crossing over. Kalau pertukaran gene itu adalah sesama sister chromatids, dia tidak akan mengubah apa-apa sebab kita tahu sister chromatids itu adalah genetically identical. So kalau berubah tempat pun gene itu, dia tidak akan mengubah apa-apa karakteristik dekat dalam daughter cell sebab sister chromatid itu adalah hasil daripada DNA replication. So mereka adalah identical. Tetapi kalau mereka adalah non-sister chromatid yang datang daripada mak, datang daripada bapa, mereka tidak identical. So bila ada pertukaran, dia akan menyebabkan
mixing of genes. So itu konsep crossing over yang berlaku semasa Prophase 1 of Meiosis 1 sahaja. Kenapa? Sebab pada masa ini sahaja yang berlakunya Synapsis dan juga formation of Bivalent. Untuk Prophase 2 tidak ada. Untuk Prophase of Mitosis pun tidak ada Bivalent, jadi tidak boleh berlaku crossing over. Seterusnya, directly from as a result of the crossing over, untuk Prophase, sister chromatids are genetically identical sebab tak ada crossing over tadi, tak ada mixing of gene tadi di antara non-sister chromatids. Tetapi untuk sister chromatids yang kita jumpa dekat Prophase 1, oleh kerana sudah berlaku crossing over, sister chromatids itu no longer genetically identical. Mereka not genetically identical, semuanya because of proses crossing over tadi. Sama juga untuk Prophase 2, the sister chromatid is they are no longer genetically identical juga. Walaupun dalam proses Meiosis 2 tak ada crossing over, tetapi sister chromatid dia tidak identical sebab dia datang daripada dia adalah the same sister chromatid yang kita dapat daripada proses Meiosis 1 tadi. So that's why dia follow sahaja daripada proses Meiosis 1, iaitu semasa Prophase 1. Itu reason kenapa sister chromatid tetap not genetically identical walaupun masa Prophase 2 tak ada crossing over berlaku. So buktinya dalam gambar ni kita nampak dekat sister chromatid ini ada satu segmen yang tidak sama. So itu adalah product of crossing over yang berlaku semasa Prophase 1 tadi. So sister chromatid ini sudah tidak genetically identical. So dalam gambar ni saya lukis bivalent ini sebelum crossing over dan juga bivalent apa yang berlaku selepas crossing over berlaku. So kita nampak dekat sini belum ada exchange, dekat sini sudah ada exchange. So at this point after crossing over, so pada masa ni lah kita kata the sister chromatids is no longer genetically identical. Tapi untuk pasangan yang pertama ni je lah. So dekat sini untuk pasangan yang kedua ni tak ada crossing over. Sebab ingat saya kata tidak wajib. Kalau berlaku dia berlakulah. Kalau tidak, tidaklah. So kalau berlaku automatically the sister chromatid is no longer genetically identical. Yang hanya berlaku dekat Prophase 1 dan juga Prophase 2. So itu adalah comparison untuk Prophase, the first stage. Next kita tengok untuk second stage iaitu Metaphase pula. So for proses Metaphase, persamaan utama antara tiga proses ni serentak adalah the centrioles ataupun centrosome arrive at the opposite pole. So kita nampak dia punya centrosome sudah arrive at the opposite pole. So itu persamaan antara semua tiga stages ini. Yang kedua, apakah mereka punya perbezaan? So individual chromosome ataupun sister chromatids yang align at the metaphase plate during metaphase. So dalam gambar metaphase kita nampak setiap individual chromosome yang align along the metaphase plate. So since ada 4 kromosom dalam sel ini, so ada 4 barisan of cell yang align individually. Tetapi dalam metaphase 1, walaupun kita ada 4 kromosom tetapi ada 2 barisan sahaja. Kenapa? Setiap 2 homologous kromosom itu sudah membentuk pasangan tadi semasa Prophase 1. So it's the bivalent yang align ataupun tetrad yang align along the metaphase plate during metaphase 1, bukan individual chromosome ataupun bukan sister chromatids. Kalau kamu nak guna sister chromatids, make sure ada S, baru sama maksud dengan individual chromosome. Kalau sister chromatid sahaja tak ada S,
Itu adalah yang satu macam ni saja, which is salah lah, tak sama dalam gambar itu. Okay, so hati-hati sikit. So bivalent yang align during metaphase 1, tetapi individual chromosome yang align during metaphase. Compare pula dengan metaphase 2 pun sama macam metaphase or mitosis, individual chromosome ataupun sister chromatids yang align at the metaphase plate during metaphase 2. So next comparison, untuk metaphase or mitosis, spindle fiber yang datang daripada opposite pole attached to the same centromere. So kita boleh nampak dalam gambar ni, spindle fiber ini yang datang daripada opposite pole akan attach to the same centromere. Dia melekat dekat centromere yang sama for each of the individual chromosome. So sama juga dengan metaphase 2. So spindle fiber from each pole akan attach to the same centromere. Semuanya attach to the same centromere. So itu persamaan antara metaphase 2 dan juga metaphase of mitosis. Yang tak sama adalah semasa metaphase 1, iaitu spindle fiber coming from the opposite pole akan attach to each centromere sahaja. Maksudnya kalau yang sebelah kiri akan attach dekat centromere of the homologous chromosome sebelah kiri, kalau sebelah kanan attach dekat centromere yang sebelah kanan. So maksudnya setiap satu homologous chromosome, centromere dia cuma attach dekat satu spindle fiber sahaja yang datang daripada satu kutub. Sama juga yang pasangan bawah ni, hanya satu-satu sahaja. Kalau tadi centromere yang sama akan attach kepada dua spindle fiber yang datang daripada dua kutub yang bertentangan. So the last comparison yang kita boleh ambil daripada proses metaphase prophase tadi. So sister chromatids are genetically identical, tetapi untuk sister chromatid di dalam metaphase 1 dan juga metaphase 2, they are not genetically identical. Semuanya because of the crossing over. So ni still relevant sebab dia berlaku selepas prophase tadi. So kita still boleh guna the same comparison in terms of genetically identical dekat metaphase ni juga. So itu untuk metaphase. So for Anaphase, comparison dengan Anaphase 1 dan juga Anaphase 2. First, untuk Anaphase, the centromere split due to shortening of the spindle fiber. So apabila spindle fiber memendek untuk proses Anaphase, the centromere itu akan terbahagi dua. Sama juga untuk Anaphase 2, apabila spindle fiber memendek, centromere akan split, terbahagi dua. Semuanya because of semasa metaphase tadi, spindle fiber to attach to the same centromere. So apabila spindle fiber yang datang daripada dua arah pertentangan menarik centromere yang sama, sebab tu centromere tu tersplit. Okay, dia terpisah dua. Tetapi untuk Anaphase 1, oleh kerana setiap satu centromere ada satu spindle fiber, jadi centromere did not split. So centromere hanya split semasa Anaphase dan juga Anaphase 2. So apabila spindle fiber tu memendek, dia akan menarik centromere tu ke arah yang bertentangan. So kesannya, sister chromatids akan separated. So sister chromatid akan terbahagi dua, separated, sebab they are no longer attached dekat centromere. So apabila sister chromatid sudah separated, at this point sister chromatid itu kita panggil sebagai chromosome sudah. So chromosome will move to the opposite pole. Sama juga untuk Anaphase 2, oleh kerana sister centromere tadi sudah split, so sister chromatid separated and then chromosome akan move to the opposite pole untuk Prophase 2. Tetapi untuk Prophase 1, oleh kerana centromere tu masih lagi ada, belum split,
So the sister chromatid masih attached at the centromere. So the bivalent yang separated. Ingat tadi bivalent ada dua homologous kromosom yang duduk sebelah-sebelah. So bivalent separated dan homologous kromosom yang akan move to the opposite pole. So tengok balik gambar ni, during anaphase, so daughter ataupun kromosom yang akan move to the opposite pole, sama juga semasa anaphase 2, daughter ataupun kromosom yang akan move to the opposite pole. Tetapi untuk anaphase 1, oleh kerana centromere did not split, jadi mereka still kita panggil sebagai homologous kromosom. So bivalent and separated, so homologous chromosome yang akan move ataupun migrate to the opposite pole. So itu bezanya in terms of siapa yang bergerak. Lepas tu centromere terpisah ke tidak. Okay, so untuk comparison yang last ini, iaitu in terms of genetically identical ke tidak sister chromatid, yang ni no longer appropriate lah, sebab sudah tidak ada lagi sister chromatid semasa anaphase. So dia sudah jadi kromosom, so kita tak boleh compare dari segi genetically identical sudah. So dia tidak appropriate. So cancel yang point ini. So next untuk telophase, the last stage of mitosis juga meiosis. So satu benda yang awak kena ingat pasal telophase, usually dia akan berlaku sekali dengan proses cytokinesis. So jangan pelik kalau sometimes dalam soalan tu dia akan letakkan telophase sekali dengan cytokinesis. So persamaan antara telophase in mitosis juga meiosis adalah, so in telophase chromosomes must already arrive at the opposite pole. Mereka akan sudah sampai, and then kita akan nampak chromosome starts to uncondense and lengthen and then become invisible, and then the nuclear membrane akan starts to reappear, and then finally spindle fiber starts to disintegrate and disappear. So semua ni adalah similarity yang kita akan jumpa dekat mana-mana telophase, tak kisahlah mitosis ke, meiosis 1 ke ataupun meiosis 2. So itu mereka punya similarity. In terms of differences pula, so in telophase of mitosis, after cytokinesis, two diploid iaitu 2N daughter cells are formed. So kita akan dapat dua daughter cell yang pertama, yang kedua setiap daughter cell itu masih lagi diploid iaitu 2N. So itu yang pertama. Secondly, the daughter cells are still genetically identical to the parent cell. So, kalau kita compare parent dengan daughter cell yang dihasilkan selepas proses mitosis, mereka still genetically identical. So, ni kita akan jumpa at the end of the telophase and cytokinesis. Compare dengan telophase 1, after cytokinesis completed, kita akan dapat dua. So dua daughter cell sama macam dekat dalam telophase of mitosis, tetapi yang tak samanya adalah the two daughter cells are now haploid. Okay, kalau tadi dia diploid 2N, sekarang mereka adalah haploid. So kita akan dapat dua haploid daughter cell. Bukan sahaja haploid, tetapi the number of chromosome pun sudah reduced by half. Kalau originally tadi dia 2N sama dengan 4, so sekarang lepas habis meiosis 1 dia akan jadi N sama dengan 2. So itu maksudnya haploid, the number of chromosome already reduced by half. Next, the daughter cells are not genetically identical. So ni follow up daripada yang atas tadilah, because of the crossing over between the non-sister chromatids. So for telophase 2, after cytokinesis, so kita akan dapat 4, a total of 4 haploid daughter cell. So haploid ini adalah follow up daripada meiosis 1 tadi, tetapi yang tak samanya adalah sekarang kita ada 4 haploid daughter cells are formed, and then all the daughter cells are not genetically identical, semuanya because of the crossing over which has occurred during meiosis 1.
So lastly, kalau kita patah balik pergi Prophase 2, so kita akan nampak the two sel asal, iaitu dua sel ini yang kita describe tadi semasa Prophase 2. So ini adalah hasil daripada proses Meiosis 1. So sel yang kita dapat after habis Telophase 1 dan juga cytokinesis, so inilah dia dua sel tersebut yang kalau kita kira mereka punya jumlah kromosom, mereka adalah N sama dengan 2. N sama dengan 2. Yang kalau Prophase 1 ni mereka masih 2N sama dengan 4. Okay, so nampak tak? Meiosis 1 yang akan sebenarnya mereduce the chromosome number dan juga the ploidy number of the parent cell. So Meiosis 2 ni lebih kepada dia hanya follow up sahaja untuk separatekan the sister chromatids. Sebab Meiosis 1 sister chromatids masih lagi tidak separate. So itu sahaja untuk discussion comparison antara mitosis, Meiosis 1 dan juga Meiosis 2.